Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Saya seperti biasa akan menjawab soalan yang diberikan kepada saya. Cuma saya minta maaf kepada sahabat-sahabat yang sudah memberi soalan ataupun muslimah yang beri soalan tapi saya belum jawab. Saya mendahulukan menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan akidah dan sedang sibuk diperkatakan dalam isu-isu yang muncul ni. Jadi saya sekali lagi minta maaf kepada yang memberi soalan tapi saya belum jawab kerana soalannya terlalu banyak ya. Jadi saya tidak akan jawab sampai 5-6 kerana saya ingin pendetailan jawapan dengan fakta supaya tidak diulang-ulang ditanya insya-Allah. Dan alhamdulillah bila kita berjaya untuk masukkan dan dibantu oleh sahabat kita saudara Taufik untuk masukkan ke YouTube. Jadi dulu saya buat secara live, saya bercakap agak perlahan, slow kerana ada makcik, nenek yang ikut kuliah kita yang dia ingin menyalin. Tapi sekarang kita dah masukkan ke YouTube. Siapa yang agak-agak ingin memahami selanjutnya, boleh berulang-ulang ditengok di dalam YouTube insya-Allah. Jadi supaya tidak membawa masa, Saudara Abdul baca soalan yang ada. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah pengertian istiqamah menurut manhaj salaf soleh? Dan apakah wajib beristiqamah? Istiqamah ni kalau kita lihat di dalam Al-Quran, kalimah istiqamah, istaqamu, fastaqimu, summa istaqamu sama ada berbentuk isim ataupun berbentuk fi'il amr. Kalimah ini diulang-ulang di dalam Al-Quran, di dalam hadis. Maka ulama-ulama salaf mengatakan hukumnya wajib beristiqamah kerana dalilnya terlalu banyak dan perintahnya berulang-ulang berkali-kali dengan lafaz yang sama ada fi'il amr, masdar dan sebagainya. Jadi istiqamah ni kalau kita terjemahkan ke dalam bahasa Melayu, maksudnya sentiasa taat. Kedua, teguh, tidak berganjak, berterusan, mantap, ikhlas, jujur dan ada lagi makna-makna yang lain. Kita wajib beristiqamah dalam dua hal. Pertama dalam akidah ataupun tauhid. Yang mana kalau kita lihat di dalam tafsir Mu'tabar, di antaranya apa yang dikatakan dalam tafsir Ibn Katsir yang saya lihat, ya, dan kata ulama tafsir istiqamah ni wajib dalam tauhid kerana Al-Quran dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala firman innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu qala Abu al-A'liyah thumma istaqamu yakni istaqamu fit tauhid. Kita boleh lihat tafsir ini di dalam tafsir Ibn Katsir jilid keempat halaman 63. Saya ulang lagi sekali. Istiqamah dalam dua hal. Pertama dalam akidah ataupun dalam tauhid. Kalau dicari fakta-fakta, dalil-dalil yang menyuruh kita beristiqamah di dalam akidah, dalam tauhid, di antaranya yang begitu banyak saya ambil satu daripada dalilnya dalam surah Fussilat ayat 30. Yang mana Allah Subhanahu wa taala firman, "Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu." Maka qala Abu al-Aliyah, istaqamu yakni tsumma istaqamu yakni istaqamu fit tauhid. Istaqamu fit tauhid. Antara rujukan banyak kitab-kitab yang boleh kita rujuk, kitab-kitab tafsir. Antaranya yang paling mudah adalah tafsir Ibn Katsir jilid keempat halaman 63. Yang kedua, dalam syariat. Pertama dalam tauhid akidah, kedua dalam syariat.
Yang mana terdapat dalil innal ladina qalu rabbunallah thumma istaqamu ay ada al-faridah. Ini dijelaskan oleh Ibn Katsir. Perkataan ini saya ambil daripada tafsir Ibn Katsir, saya ambil ringkas-ringkas saja. Yang mana dalam tafsir Ibn Katsir jilid keempat, halaman 162. Apa katanya? Apabila menafsirkan innal ladina qalu rabbunallah summa istaqamu, maka dikatakan, dijelaskan di tafsir ini, ada'ul faridah. Yakni, ada'ul faridah dimaksudkan melaksanakan syariat. Kita tahu bahawa dalam agama kita, pertama akidah, kedua adalah syariat. Jadi istiqamah ni hukumnya wajib. Kerana saya katakan tadi, terlalu banyak lafaz di dalam hadis dan Al-Quran, sama ada berbentuk isim, ataupun berbentuk fi'il amr, ataupun berbentuk masdar, seperti yang kita baca tadi, summal ladzina, di dalam lihat di dalam surah Fussilat dulu ya, kalau kita nak ambil satu contoh. Innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu. Di ayat yang di dalam tafsir Ibn Katsir ya, dalam jilid keempat halaman 162, innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu, maka ini berupa fi'il amr dan perintah kepada kita semua. Jadi hukumnya wajib. Nanti saya bawa dalil-dalil yang begitu banyak yang memperkatakan tentang istiqamah. Kalau ditanya apa itu istiqamah, ya, yang dimaksudkan di dalam Al-Quran, kita tidak memaksudkan dalam segi bahasa. Ya, yang saya jelaskan tadi bahawa istiqamah bermaksud sentiasa taat, patuh, tidak berganjat dan seterusnya. Di dalam kitab tafsir dimisalkan kama yaqulur rajul istaqim ila manzilika ay la takhruj ala syai'in ghairil maqsud. Dibawanya misal seperti seorang lelaki, ya, diperintah fastaqim ila manzilik, tetaplah di rumah kamu. Bermakna la takhruj ala syai' ghairil maqsud, tidak boleh keluar kecuali ada keperluan. Qala Ibn Katsir memperkatakan tentang istiqamah, antaranya yang saya ambil dalam tafsir Ibn Katsir jilid keempat halaman 126, ikhlasu al-amal lillah. Apa kata Ibn Katsir dalam tafsirnya? Ikhlasu al-amal lillah wa'malu bi ta'atillah. Kalau dikatakan ikhlasu lillah, ini tauhid. Kerana syarat diterima ibadah sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Syafi'i rahimahullah, pertama ikhlas, kedua mentaati Allah. Mentaati Allah ini tidak ditukuk tambah, bermaksud ikut sunnah. Tak ada bid'ah di dalamnya. Yang mana Imam Syafi'i mengatakan syarat ibadah itu dua, pertama ikhlas, kedua ittiba'. Ittiba' yakni dengan mentaati Allah dan Rasulnya. Ulang lagi sekali. Istiqamah di sini dimaksudkan, dijelaskan oleh Ibn Katsir, ikhlasu al-amal lillah atau ikhlasu lillah. Ikhlaslah, berlaku ikhlaslah kepada Allah. Ini bermakna tauhid. Ini bermakna tauhid berdasarkan Allah. Wa'malu bi ta'atillah ala ma syara' Allah. Lakukanlah apa yang berupa mentaati Allah tentang apa yang sudah disyariatkan oleh Allah SWT. Jadi kita boleh lihat dalam tafsir Ibn Katsir jilid keempat halaman 165. Kemudian Anas bin Malik qala
qara alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Daripada Anas bin Malik, beliau berkata, Rasulullah SAW telah membacakan kepada kami, innal ladina qalu, adapun orang-orang yang berkata, rabbuna Allah, Tuhan kami Allah, thumma istaqamu, yakni bila mengatakan rabbuna Allah thumma istaqamu, bermakna dia mentauhidkan Allah. Sebab nanti kita lihat yang dikatakan istaqamu di antaranya supaya kita istaqamu bi qauli sabit. Qauli sabit adalah kalimah tauhid la ilaha illallah ataupun kalimatul ikhlas. Ini akan saya jelaskan nanti insya-Allah. Faqad qala nasun katsirun thumma kafar ataupun aktsaruhum kafar. Kemudian kata Rasulullah SAW, ramai orang yang mengatakan ni. Ramai orang mengatakannya. Tetapi kemudian dia kafir. Faman qala hatta yamut. Siapa yang berperkatakan, yakni summa istaqamu, mentaati perintah Allah, istaqamu dalam qaul tsabit, yakni dalam kalimat tauhid. Saya katakan tadi, istiqamah dalam tauhid. Tauhid lawannya syirik. Jadi kalau siapa tak istiqamah dalam tauhid, bermakna dia melakukan yang bertentangan dengannya, syirik. Jadi kata Rasulullah, faman qal hatta yamut, siapa yang mengatakan kalimah yang dimaksudkan kalimat yang disuruh istiqamah, yakni qaulus sabit la ilaha illallah hatta dia mati, faqad istaqama alaihi, dia sudah benar-benar istiqamah, yakni istiqamah di dalam tauhid. Jadi tauhid yang lawannya syirik, kita kena istiqamah di dalam tauhid sebagaimana diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Hadis ini diriwayatkan oleh Nasa'i, kemudian Bazzar dan Ibn Jarir dalam tafsirnya. Jadi ikhwan, istiqamah ni saya akan lanjutkan nanti tentang manhaj. Bagaimana manhaj orang beriman tentang istiqamah ni. Begitu juga seorang berkata kepada Rasulullah SAW, dia berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, qala Nabi SAW, al-muslim idza su'ila fil qabr syahida an la ilaha illallah fadzalika qaulu tsabit. Dan dibacakannya ayat yuthabbitullahu alladhina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Rasulullah SAW bersabda, seorang muslim apabila ditanya di dalam kubur nanti bila dia mati, makanya disuruh istiqamah dalam tauhid. Istiqamah dalam tauhid. Maka dia akan menjawab, idza su'ila fil qabr syahida an la ilaha illallah, dia akan bersyahadah, yakni dia akan memperkatakan, mengucapkan qaulus sabit. Qaulus sabit. Kerana kata Rasulullah, fadzalika qauluhu, yakni qaulus sabit. Sehingga Rasulullah SAW membacakan yusabbitullahu alladhina amanu bil qaulis sabit. Allah mantapkan akidahnya apabila dia istiqamah dalam tauhid. Yang dikatakan syahadah. Syahadah ini syahadah dikatakan kalimatut tauhid, kalimatut sabit. Maka di sini kata Rasulullah SAW, bila mati orang yang istiqamah dalam akidah, dia akan membawa syahadah. Apa katanya? Yusabbitullah. Oleh kerana dia istiqamah di dalam hidupnya, Allah mantapkan
Ya yusabbitullahu alladhina amanu. Allah mantapkan akidah orang yang beriman dengan qaulus sabit tadi. Kerana dijelaskan bil qaulus sabit, maksudnya Allah memantapkan seseorang itu sehingga akidahnya selamat, dibawanya ke kubur, dia akan berkata bil qaulis sabit. Bil qaulis sabit. Kerana fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kerana di dunia dia menjaga istiqamah dalam tauhid, yang diistilahkan dengan biqaulis sabit, yakni biqaulis syahada. Kerana ayat ini ataupun hadis ini menunjukkan qaulus sabit di sini adalah qaulus syahada, yakni tauhid. Kita boleh lihat ini ditemui di dalam beberapa tafsir, di antaranya tafsir Ibn Katsir. Dan hadis ini juga diriwayatkan oleh Muslim. Jadi qaulus sabit di sini adalah syahada, la ilaha illallah. Jadi istiqamalah dalam akidah. Makanya qaulus sabit ini, kalau kita lihat kalimah la ilaha illallah, Allah sudah memerintahkan kepada kita semua, fa'lam annahu la ilaha illallah. Apa maksudnya? Kita disuruh mengetahui kalimat Allah. Suruh pelajari kalimah la ilaha illallah. Yang dikatakan qaulus sabit ini. Sebab apa? Kalau kita mempelajarinya, kita akan memahaminya, dan bila kita memahami kalimah ini, baru kita boleh istiqamah. Kalau kita ditanya, apakah kalimah syahadah ini yang kita baca biasanya, la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalimatul sabit ini juga dipanggil kalimatul ikhlas. Ya, ini kalimahnya yang paling ringkas, la ilaha illallah. Ini adalah kalimatul ataupun kalimatul sabit yang merupakan petunjuk daripada Allah SWT bagi siapa yang nak masuk Islam. Maka tidak sah Islamnya kecuali dengan mengucap qaulus sabit ataupun mengucap syahadah. La ilaha illallah, saya katakan tadi, ada rukunnya. Fahamilah. Ini bukan dikatakan, ada orang mengatakan ini adalah ditulis oleh Ibn Taymiyah. Ini mereka tidak mengkaji. Bukan Ibn Taymiyah saja yang mengatakan bahawa syahadah, la ilaha illallah punya rukun. Apa rukunnya? Isbat wa nafyun. Isbatun wa nafyun. Nafinya, nafi artinya menafikan, la ilaha. Tiada Tuhan. Ilah adalah makluh. Makluh adalah yang diwajibkan disembah. Dia yang diwajib disembah. La ilaha bermakna tiada Tuhan yang wajib disembah. Ini menafikan semua Tuhan. Sama ada Tuhan yang disembah oleh orang Majusi, sama ada Tuhan yang disembah oleh orang Nasrani, sama ada Tuhan yang disembah oleh orang Yahudi ataupun siapa saja yang menyembah selain Allah SWT, kita nafikan Tuhan-Tuhan tersebut. Kemudian kita mengisbatkan. Apa dia? Illallah. Jadi tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah. Ilah, sekali lagi saya katakan, ilah bermakna makluh yang wajib disembah. Jadi yang wajib disembah illallah. Semua tak boleh disembah, semua tidak wajib disembah kecuali Allah. Jadi kalau kita yakin Allah wajib disembah, kita istiqamah dalam menyembah Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara bertauhid, maka kita selamat. Jadi kalau kita istiqamah dalam menyembah Allah, kita ada manhaj ya ikhwan. Manhaj kita apa dia? Nanti saya akan jelaskan. Kita diberi oleh Rasulullah SAW satu manhaj. Faham manhaj ni, istiqamah dalam manhaj ni, kita akan selamat. Saya akan bacakan nanti insyaAllah. Qala Ibn Qayyim. Ini dia mengatakan tokoh Wahabi. Imam Abdul Wahab bila lahir? Ibn Qayyim bila lahir, dia anak murid Ibn Taymiyah. Ada sebahagian mereka itu terlalu benci dengan Ibn Taymiyah. Dia katakan Ibn Taymiyah mengganas dan sebagainya. Ini dia tak baca buku Ibn Taymiyah. Saya Majmu'ul Fatawa yang berjilid tu ada dalam library saya. Depan saya ni. Jadi kalau tak baca, jangan menuduh sembarangan insyaAllah.
Kata Ibn Qayyim Al-Jauzi, at-tauhid yang dikatakan qaulus sabit yang ada dalam hati kita, awwalu ma yadkhulu ila al-Islam atau awwalu ma yadkhulu bihil Islam. Itulah yang awal-awal masuk ke dalam Islam. Orang nak masuk Islam itulah awal-awal dimasukkan. Kemudian wa akhir ma yakhruju bihid dunya. Dan itulah yang terakhir yang kita bawa bila keluar daripada dunia. Ini mati. Bermakna istiqamah dalam tauhid sampai mati. Istiqamah dalam berpegang kepada kalimatut tauhid itu sampai mati. Yang dikatakan qaulus sabit. Ini kita boleh lihat ayat dalam tafsiran apa dikatakan oleh Ibn Qayyim Al-Jauzi dalam tafsiran ayat Fussilat, ayat surah Fussilat ayat 30. Innal ladhina qalu Rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la takhzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Fussilat 30. Kalau lihat di antara tafsir dalam Ibn Jarir Qurtubi misalan, dijelaskan ada pun orang yang istiqamah dalam akidahnya, yakni tidak melakukan kesyirikan dengan memahami kalimah qaulus sabit tadi, beristiqamah dalam qaulus sabit. Bermakna dia tidak syirik. Dia menjaga akidahnya. Saya katakan tadi, kita istiqamah dalam dua. Satu istiqamah dalam tauhid. Satu istiqamah dalam syariat. Apa itu syariat? Seperti sembahyang, puasa, zakat, haji dan seterusnya yang diwajibkan oleh Allah SWT. Kita istiqamah. Apa arti istiqamah? Kita mantap, teguh, tidak berganjak. Kita pertahankan. Itu istiqamah. Jadi orang yang seperti ini, ayat Quran ini mengatakan, bila dia nak mati, ataupun saya bacakan dulu, adapun orang-orang yang berkata Rabbunallah, bukan sahaja mengatakan Rabbunallah, summa istaqamu, dia istiqamah dalam mengatakan Rabbunallah. Kalau mengatakan Rabbunallah, yakni Tuhan yang satu, bermakna dia bertauhid dengan benar-benar tauhid, dia istiqamah dalam tauhid. Bila dia nak mati, tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat mendatanginya. Ini dalam tafsir. Saya tidak mahu mereka. Tak mahu mencipta cerita-cerita yang khusus dan sebagainya. Tatanazzalu alaihimul malaikah, dan para malaikat, bukan satu malaikat, para malaikat turun. Di antaranya malaikat rahmat. Allah takhafu. Apa kata para malaikat ni? Allah takhafu wala takhzanu. Kamu jangan takut dan kamu jangan berduka cita. Lihat bagaimana Allah menjaga orang-orang yang istiqamah. Wa abshiru bil jannah. Allah suruh malaikat khabarkan kepada orang yang istiqamah dalam akidah ni, dalam syariah, berilah khabar dengan jannah yang sudah dijanjikan kepada kamu. Allati kuntum tu'adun. Ini kita boleh lihat dalam surah Fussilat dan lihat tafsirnya. Mungkin dalam bahasa Melayu pun ada penjelasan tentang ayat ni, ada tafsir tentang ayat ni. Qala Abul Aliyah apabila berkatakan ayat ni, summa istaqamu ay istaqamu fit tauhid. Abul Aliyah mengatakan yang dimaksudkan summa istaqamu di dalam ayat ni ay istaqamu fit tauhid. Istiqamah dalam tauhid. Maka saya katakan awal-awal istiqamah ni dalam dua. Satu dalam tauhid, orang tak tahu. Kadang-kadang menggunakan kalimat istiqamah sesukanya. Terutama sekali kita bawa pengertian istiqamah ni, maksud istiqamah pertama sekali adalah kepada tauhid. Untuk tauhid. Kita lihat juga di tafsir yang lain, kata-kata aliyah ini ada mengatakan fil tauhid, ada mengatakan fil ikhlas. Ikhlas itu tauhid. Sebab syarat ibadah kata Imam Syafi'i saya katakan tadi, dua. Satu ikhlas. Apa arti ikhlas? Lillah. Kalau bukan lillah itu syirik. Satu ittiba'. Ini kita boleh lihat dalam tafsir Ibn Kathir. Dalam tafsir Ibn Kathir, jilid keempat, halaman 126. InsyaAllah siapa ada buku ni, yang saya ada bahasa Arab. Bahasa Melayu ni saya tak tahu. Kemudian Ibn Abbas.
An Ibn Abbas, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu yani ala ada'il faridah. Kata Ibn Anas, maaf, Ibn Abbas, juga dari Anas bin Malik juga ada. Tapi yang di sini saya bawa Ibn Abbas kerana paling kuat dalam tafsir Ibn Katsir daripada Ibn Abbas. Kita tahu kan siapa Ibn Abbas? Ibn Abbas adalah orang yang didoakan oleh Rasulullah SAW, yang mana bentuk doanya bagaimana? Allahumma faqihu fiddin wa allimhu ta'wil. Kalau doa Rasulullah SAW itu makbul, mustajab. Dikatakan Ibn Abbas ini khalifatul tafsir, liwa'ut tafsir, imamut tafsir. Siapa yang beri julukan-julukan ni, pangkat-pangkat ni? Para sahabat. Malah Rasulullah sendiri memberi pangkat seperti itu, sehingga didoakan supaya menjadi seorang tokoh tafsir dan juga selain tafsir, faqih di dalam agama. Apa katanya? Apa kata Ibn Abbas? Ay istaqamu ala ada'il faridah. Yakni mereka setelah akidahnya mantap, istiqamah dalam akidah, dia juga istiqamah dalam melaksanakan perintah Allah yang berbentuk syariat. Kita tahu kan, syariat itu sembahyang, puasa, zakat dan seterusnya. Seterusnya, kalau kita nak lihat nukilan ni dalam tafsir Ibn Katsir, halaman 162. Tafsir Ibn Katsir jilid keempat, halaman 162, jilid keempat. Kemudian, qala Rasulullah SAW, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, yang dikatakan qaulus tsabit, siapa yang penutup perkataannya, ya, sebelum dia mati, nak ditarik nafasnya, nak ditarik rohnya. Sebelum ditarik, yang terakhir perkataannya, sebab kata Rasulullah, man kana fi akhiri kalamihi la ilaha illallah, tapi dia faham dengan la ilaha illallah sebab disuruh kita sekalian yang beriman di dalam Al-Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Di antara pengertiannya, maksudnya hendaklah kamu memahami, pelajari kalimat ilallah. Paling kurang saya dah katakan tadi, dia ada rukun. Yang pertama, menafikan semua ketuhanan dan mengisbatkan satu Tuhan saja, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi siapa yang mengatakan qaulus tsabit ini, dakhalal jannah. Hadis ini diriwayatkan oleh Ahmad, Abu Daud, Hakim, ya, dalam Mustadrak, kemudian Baihaqi. Maka hadis ini adalah hadis yang sahih. Jadi jagalah, istiqamalah dalam akidah. Jadi akidah kita, supaya kita istiqamah, supaya kita memelihara, afdalu zikri annahu la ilaha illallah. Zikir yang terbaik adalah la ilaha illallah. Maka banyakkanlah zikir la ilaha illallah, yang dikatakan qaulus tsabit. Kemudian An Sufyan bin Abdullah As-Sakafi qala ya Rasulullah hadithni fi amrin a'tasimu bih. Qala Rasulullah SAW, Qul amantu billah summa istaqim. Ada dua hadis ya, tentang Sufyan bin Abdullah As-Sakafi. Ini di antara hadisnya, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Muslim. Kata sahabat ni, ya Rasulullah, khabarkan kepada aku satu perkataan yang aku berpegang dengannya, bila berpegang dengannya, maksudnya berpegang sampai dia mati. Kalau Rasulullah SAW, Qul amantu billah. Qul amantu billah. Katakanlah, aku beriman kepada Allah. Yang ini tauhid. Tsumma istaqim. Kemudian istiqamah. Kemudian dijelaskan di dalam syarah ni, air istiqamah fit tauhid wal faraid. Dijelaskan oleh Ibn Katsir,
ay istiqamah fil tauhid wal faraid. Kata Ibn Katsir, istiqamalah dalam tauhid, yakni akidah, wal faraid, yakni syariah. Jadi di mana kita nak hidupkan kalimah ini dengan menjiwainya, dengan memahaminya, dengan berpegang dengan apa yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW, yakni istiqamah pertama sekali di dalam tauhid. Saya setiap kali menghabiskan buku saya, buku istiqamah, saya tanya kepada anak murid saya, antum perlu istiqamah dalam berapa hal? Ataupun dalam apa yang kamu tahu? Mereka kebanyakan tak boleh jawab. Mereka tak boleh jawab. Setelah kita membawa Quran, bawa hadis, membawa tafsir, baru mereka tahu. Rupanya istiqamah pertama sekali, hukumnya wajib, sebagaimana saya katakan tadi, kerana dalil kita terlalu banyak. Yang kedua, istiqamah dalam tauhid dulu. Istiqamah artinya mantap, tidak berganjak. Kalau tauhid, lawannya syirik. Jadi peliharalah tauhid kamu. Dan syirik paling banyak penggodanya di dunia ini adalah menggoda kepada syirik. Yang mengajak kepada tauhid hampir tidak ada. Ada yang mengajak kepada tauhid, tapi ajaran yang dibawa untuk mengajak kepada tauhid penuh dengan syubhat, bid'ah. Kadang-kadang termasuk dalamnya khurafat. Jadi ikhwan, muslimin muslimah, a'azakumullah. Ulama-ulama salaf berdasarkan asar, kalau nak mempelajari ilmu tauhid, ilmu akidah dulu, yang kita dah belajar dulu, kalau nak terus dipelajari, pertama apa dia? Pertama apa? Kita kena faham bahawa yang dikatakan ilmu, yang datangnya daripada Allah dan Rasulnya. Al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul. Jadi bila nak ambil ilmu, ini nasihat kepada antum semua. Apabila nak ambil ilmu, dalam asar-asar salaf, diperintahkan oleh ulama salaf, al-ilmu huwa din fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu itu agama. Sebab kalau Allah wa qala Rasul, kamu lihat daripada siapa kamu mengambil ilmu. Makanya saya semasa belajar di Mekah, sebelum saya pulang, berapa ramai masyayikh yang mengatakan, beri pesan kepada anak-anak murid anda nanti. Akhir zaman, ilmu akan ditarik. Ilmu akan ditarik. Jadi ramai orang mengaku alim. Tapi bila tidak bercakap melalui Quran dan hadis, asar sahabat, jaga-jaga. Maka tanya siapa syekhnya. Sebelum kita belajar kepada seseorang, kita tanya siapa syekhnya. Kalau dia tak punya syekh langsung, beli buku sebanyak-banyaknya, belajar kat universiti untuk dapat sertifikat, misalan, saya tak menuduh ya, dan saya tidak menghina orang yang belajar di universiti ataupun di pondok dan sebagainya. Pelajarilah. Tapi ada yang niatnya tidak sebagaimana kita harapkan. Makanya yang awal-awal masuk neraka di antaranya adalah orang yang mengaku alim. Tapi sebenarnya dia tidak alim. Jadi akhir zaman, kubidal ilm, ilmu akan ditarik. Jadi akan ke depan, sebagaimana dalam hadis Bukhari, dengar elok-elok. Tanda akhir zaman, sebagaimana surahul hadis mengatakan, sayakunu fi hadhil ummah. Sayakun, akan berlaku, akan terjadi. Fi hadhil ummah. Ummah siapa? Ummah Rasulullah SAW. Kadzabuna dajjaluna. Ikhwan, ini hadis Muslim dan hadis Bukhari. Yang saya nak baca ni hadis Bukhari dulu. Sayakunu fi hadhil ummah dajjaluna kadzabuna. Ya'tukum bibid'in. Akan berlaku, akan ada di kalangan kamu pendakwa-pendakwa ini yang dajjal. Kadzab. Kenapa kadzab? Dia tak bawa Quran dan hadis, dibawa ra'yunya. Ingat orang yang bawa ra'yu, kalau jelas bertentangan dengan Quran hadis,
jelas bertentangan dengan asar sahabat. Saya buat contoh, sekarang serang sibuk. Saya asyik ditanya masalah ni saja. Ustaz, ramai ustaz-ustaz mengatakan Allah itu tidak di langit, ada di mana-mana. Ada mengatakan tidak bertempat. Sebenarnya, saya keluar tajuk sebentar. Orang-orang yang berakidah Asy'ari, setelah Imam Abu Asy'ari bertobat daripada akidah Mu'tazilah, dengan orang-orang yang berakidah dengan akidah Imam Abu Hasan Asy'ari sebelum bertobat, itu berbeza. Tapi sekarang ada yang mengaku-ngaku dia berakidah dengan akidah Imam Abu Hasan Asy'ari, kononnya akidah salaf yang diakui oleh Imam Abu Hasan Asy'ari. Akhirnya, dia mengatakan, satu fitnah kalau mengatakan, orang-orang Asy'ari mengatakan Allah fi kulli makan ataupun bini makan. Saya banyak membaca kitab-kitab yang dikatakan ditulis oleh ulama-ulama Asy'ari, tokoh-tokoh Asy'ari, orang-orang yang masyhur, seperti misalnya yang kedepankan antara mereka ini Hasan al-Banna, pertubuhan yang masyhur ni. Said Qutb, Tilmisani, Said Hawa. Cuba tanya, lihat dalam akidahnya, Fidil Quran, tokoh Asy'ari adalah Said Qutb. Kata Said Qutb apa tentang di mana Allah? Antum baca sendiri. Jadi, ada yang mengaku, tak Ustaz, silap. Kami yang bermazhab Asy'ari mengatakan Allah fi sama. Kalau anda mengambil akidah Imam Asy'ari setelah dia kembali kepada salaf, iya. Tapi sebelumnya, sama seperti Mu'tazilah, Qadariyah, Jahmiyah. Okey, kita teruskan dengan apa yang kita nak katakan. Kita keluar tajuk sedikit dari masalah. Jadi di sini, siapa yang istiqamah dalam kalimah, istiqamah dalam kalimah tauhid, yang dikatakan juga qaulus sabit, kalimah ni, kalau ada di hati, kita yakin, kita pelajari, kita mati selamat. Kerana Rasulullah SAW dah jelaskan di dalam apa yang saya jelaskan ni. Apa katanya? Qala Rasulullah SAW, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, yakni qaulus sabit. Kenapa dia sampai ucapan yang terakhir dia mengatakan la ilaha illallah? Kerana dia istiqamah. Dan begitu juga, ikhwan. Kata Rasulullah SAW, laqinu mautakum bila ilallah. Maut di sini belum mati. Kalau mayit mati. Maka disunahkan orang yang nak mati ini, orang sedang nazak, dia telinganya masih mendengar sebab dia masih hidup. Hatinya juga boleh sadar kerana dia cuma dia mungkin koma. Ini pengalaman saya ya. Saya mengajar di beberapa tempat. Seorang doktor, dia mengatakan, ini cerita yang benar. Saya bukan mereka. Bila memperkatakan tentang kalimatu as-sabit, kena istiqamah, seorang anak melawat ayahnya hampir meninggal. Koma, begitu lama koma. Anak ini datang bisikkan kat telinganya, kalimah la ilaha illallah berulang-ulang. Makanya kata Rasulullah SAW, lakinu mautakum bila ilaha illallah. Ini hadis. Bukan membaca Yasin, pekik Yasin kat telinganya, bukan. Itu tidak diajarkan seperti itu. Saya bukan nak komen orang yang baca Yasin untuk orang yang sakit, orang mati dan sebagainya. Tapi saya nak kedepankan hadis ni. Kata Rasulullah SAW, lakinu mautakum bila ilallah. Maut di sini bukan orang mati. Tapi orang yang nazak. Seolah-olah dah mati tapi belum mati. Koma kata orang sekarang. Jadi kata doktor ni, ramai yang mendengar. Kata doktor ni, dia lihat seorang anak laki-laki pergi ke telinga bapaknya, dia bisikkan berkali-kali la ilaha illallah. Dia tak pernah tengok bapak budak ni sepanjang di hospital bergerak. Dia bergerak. Kakinya bergerak, tangannya bergerak. Bermakna ada respon. Ini ada respon. Dan cerita macam ni banyak diceritakan kepada saya. Dan ada satu orang, saya tak mahu sebut namanya, dia accident. Ini kejadian benar. Dia accident, koma, hampir sebulan.
Maka saya takut dia dia meninggal sebab dah lama. Saya bisikkan kat telinganya kalimat la ilaha illallah sebab dia seolah-olah nazak. Tetapi ditakdirkan Allah dia sembuh. Dia ikut kuliah saya. Saya tanya, pernah tak dengar ada orang melafazkan la ilaha illallah? Saya tanya, ya, bagaimana lafaznya? Dia cakap la ilaha illallah. Anak tanya siapa yang melafazkan? Ustaz katanya. Cuba tengok. Jadi kalau dia, lihat ya, kalau dia tak bercakap dengan mulutnya, tapi dengan hatinya, sebab dalam hadis, innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Kemudian baru wa amalikum. Allah tidak melihat luaran kamu dulu. Kerana yang dilihat akidah kata Rasulullah SAW, at-taqwa hahuna. Akidah tu di sini. Jadi kalau hatinya, niat kamu di mana? Di hati kan? Jadi kalau hatinya mengatakan la ilaha illallah, kita ajar dia kerana perintah, maka melalui hadis ni, dia masuk syurga. Saya baca lagi hadisnya. Ada banyak hadis yang serupa ni, tapi saya bawa satu ni. Hadis ini adalah diriwayatkan oleh Ahmad, Abu Daud, Hakim dalam kitab Mustadrak. Ya, begitu juga Baihaqi. Hadis ini hadis sahih. Apa bunyi hadisnya? Man kana fi akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Kalau Rasulullah SAW sadiqul masduq bercakap, kalau kamu tak percaya, apa hukumnya? Itu serah pada antum kalau tak percaya. Jangan tuduh ni kalimah Wahabi ya. Sebab bila saya katakan seperti ini, ada yang mengatakan Wahabi. Kemudian, apa kata Rasulullah SAW kepada Sufyan bin Abdullah As-Sakafi? Qul amantu billah summa istaqim. Katakanlah, aku beriman kepada Allah summa istaqim. Yakni terus menerus, iman tu dijaga. Amantu billah summa istaqim. Istiqamah di sini disuruh antaranya bil qauli tsabit. Istiqamah dalam menjaga kalimah la ilaha illallah sebab qaul tsabit. Nanti saya akan jelaskan berapa ulama tafsir mengatakan seperti itu. Di antaranya tadi kita lihat Ibn Katsir. Ibn Katsir mengatakan yang dikatakan la ilaha illallah adalah qaul tsabit. InsyaAllah mudah-mudahan ini mudah dipahami. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ia dalam surah Al-Ahqaf ayat 13-14, boleh disimak sendiri nanti. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Adapun orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, Tuhan kami adalah Allah, kemudian istiqamah. Kemudian Allah mengatakan fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannah khalidina fiha. Jazaa'an bima kanu ya'malun. Dalam surah Al-Ahqaf. Adapun orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, kemudian istiqamah. Bila mengatakan Tuhan kami Allah, bermakna tauhid. Jadi kita berapa kali disebut dalam Quran, istiqamalah dalam tauhid. Jangan buat syirik, istiqamalah dalam tauhid. Jangan buat syirik. Allah mengatakan, fala khafun alaihim. Jangan rasa khawatir, jangan takut dengan siapa pun alaihim, maksudnya kepada siapa pun. Kecuali kepada Allah. Ya? Walahum yahzanun. Dan mereka tidak akan merasa duka cita. Ikhwan, duka cita ni, kalau membawa kepada apa Quran mengatakan wala ta'iasu min rauhillah innahu la ya'iasu min rauhillah. Jangan kamu putus asa dari rahmat Allah. Tidak ada orang yang putus asa dari rahmat Allah kecuali orang kafir. Kaumul kafirun. Jadi kalau dia tidak istiqamah, percayalah kalau dia tidak istiqamah dalam kalimah Allah, dalam tauhid, bila dia melupakan Allah kerana dia tak punya tauhid, tak istiqamah, macam-macam boleh berlaku. Maka orang sekarang stres, murung dan sebagainya kerana hilang kalimah tauhidnya. Afdalul zikri annahu la ilaha illallah, saya katakan tadi.
Sebab baik zikir ada dengan kalimah la ilaha illallah yang kata qaulu sabit. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Dengan zikir kepada Allah telah tenang jiwa-jiwa. Tapi kalau dah tak ada tauhid, tak istiqamah dalam tauhid, dia sebut nama Allah pun tak guna. Sebab dia tak tahu. Ikut-ikutan saja. Tapi kalau dia faham kalimah ilallah, dia istiqamah dalam kalimah ilallah, mempelajari kalimah ilallah, Allah akan beri ketenangan. Ini ayatnya. Fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Dia tak akan duka cita, tak merasa takut. Ya, ada mengatakan takut ni dalam kehidupan, takut miskin, takut subhanallah. Ya kawan, kita berdoa sama-sama supaya Allah jadikan kita golongan orang yang beristiqamah. Kerana seorang sahabat, nanti akan saya sebut namanya, bila membaca ayat-ayat tentang istiqamah, apa katanya? Allahumma rzuqna istiqamah. Ya Allah, berilah kami rezeki istiqamah. Rezeki yang diminta, istiqamah. Nanti saya akan bacakan dia, hadisnya ada di sini. Begitu juga, berkata Mujahid. Siapa Mujahid kita tahu kan? Beristiqamahlah. Ataupun beristiqamah setelah menyuruh, beristiqamah. Kata beliau, saya ambil bahasa Melayunya saja. Beristiqamah ialah bersyahadah. Beristiqamah adalah bersyahadah. Sehingga kamu mati. Makanya ayat tadi, apabila kita mati, syahadah itu adalah qaulu sabit. Dan sebelum mati, saya katakan tadi, man kana fi bukan saya berkata, hadis yang saya bawa, riwayat Ahmad di beberapa perawinya. Man kana fi akhiri kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Bermakna kalimah la ilaha illallah, istiqamah, kita pegang, kita tidak berganjak, kata Mujahid, di dalam tafsir Fathul Qadir, saya lihat jilid keempat 515, yang ini mentafsirkan ayat Fussilat ayat 30, kata Mujahid, beristiqamahlah. Istiqamah ialah bersyahadah. Bersyahadah sehingga kamu mati. Sehingga kamu mati. Bermakna sebelum kita mati, kalau kita bersyahadah, yang dikatakan qaulu sabit, Allah akan selamatkan kita. Dan dibacakan, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Dan mereka yang berkata, Tuhan kami Allah, kemudian istiqamah. Al-Hasan. Nama sahabat ni namanya Al-Hasan. Nama panjangnya saya lupa nak catat tadi. Ba'da qira'ati hadhihi al-ayah, qala, setelah membaca ayat ini, qala, Allahumma anta rabbi, di tafsir yang saya baca ni, ya, Allahumma anta rabbana farzuqna al-istiqamah. Ini yang saya katakan tadi. Apa kata Al-Hasan? Setelah habis membaca surah Az-Zukhruf, surah Fussilat 30, Allahumma anta rabbana farzuqna istiqamah. Biasanya kalau nahnu ni, nun, dijamak, ini bermakna dia mendoakan kita semua dan mendoakan terutama keluarganya. Jadi siapa membaca ayat ni, sebagaimana dilakukan oleh sahabat ni, dia membaca Allahumma anta rabbana farzuqna istiqamah. Yang istiqamah ni termasuk rezeki yang baik. Kita boleh lihat tafsiran ni, perkataan ni, ucapan ni dalam tafsir Al-Qurtubi, jilid 15, surah 338. Buku surat 338, bukan surah. Jilid 15, tu hari saya dah tunjuk tafsirnya. Tafsirnya begitu banyak ya, jilid. Begitu juga Ibn Katsir mengatakan, dalam tauhid,
Dalam tauhid, yang dimaksudkan oleh ayat-ayat yang kita bacakan tadi, dimaksudkan istiqamah dalam tauhid dengan berpegang, dengan beristiqamah dengan kalimah at-tauhid. Faham insyaAllah? Jadi kawan, saya tidak suka bercakap, membawa cerita-cerita begitu, begini, khilaf-khilaf, bila memperkatakan tentang tu di bawahnya pendapat ulama-ulama yang zaman-zaman sekarang ni. Saya tak menghina ulama zaman sekarang. Tapi kalau ulama itu berpegang kepada asar-asar salaf, saya dikatakan kan di penjelasan tempoh hari, apa kata asar? Hadisnya sahih. Berkali-kali Rasulullah SAW mengatakan, alaikum bila asar. Paling-paling 2 kali dia katakan, alaikum bil asar. Alaikum bil asar. Apa katanya? Wa in rafadakan nas bil qauli zukhruf atau kama qal, sekalipun manusia menolak kamu, dengan apa dia menolak kita? Dia menolak kita dengan kata-kata yang indah, disusun kata-kata. Saya kadang-kadang melihat ya, ustaz ni dia dapat tempat, pengaruhnya besar. Orang-orang muda pun tengok dia. Tetapi kurang membawa Quran, kurang membawa hadis. Kalau bawa Quran, ditafsirkan ikut kepalanya. Antum sudah tahulah. Kalau antum dah ada manhaj, saya akan jelaskan apa itu manhaj sebentar lagi, kamu akan selamat. Ya? Sebab tadi antara soalnya ya tentang manhaj. Jadi saya tak akan membaca banyak begitu hadis-hadis ini, tafsir ayat Quran yang disuruh kita istiqamah. Jadi istiqamah wajib tak? Ya. Pertama dalam akidah. Tapi kalau kita nak istiqamah dalam akidah, kalau kita tak punya manhaj, kita akan terus menyeleweng. Okey. Semasa saya duduk di dalam majlis masyarakat, dia ada menjelaskan kepada saya tentang satu hadis. Yang mana hadis ini diriwayatkan banyak perawinya daripada hadis ni, daripada manhaj yang dijelaskan ni sampai sekarang berkesan bagi saya. Jadi ramai syekh-syekh yang saya duduk dalam majlisnya, dia membawanya satu hadis yang mana hadis ini daripada Ibn Mas'ud. Daripada Ibn Mas'ud. Hadis ini diriwayatkan oleh Ahmad dalam Mustadrak, jilid pertama, halaman 135. Dalam sunnah. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam sunnah, jilid pertama, 135. Oleh Hakim dalam Mustadrak, jilid kedua, 318. Ibn Abi Asim dalam As-Sunnah. Kemudian banyak lagi perawinya. Jadi hadis ni An Ibn Abbas dan ada juga An Ibn Mas'ud. Lihat. Hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan tawilan mustaqimah. Satu hari Rasulullah SAW menggariskan satu garis yang panjang. Khattan tawila mustaqimah. Garisan yang panjang dan lurus. Wa hatta an yaminihi khututan katsirah. Menggariskan di sebelah kanannya garisan-garisan, ada hadis meriwayatkan atau kamakal garis-garisan yang pendek. Begitu juga sebelah kiri. Thumma asyara biyadi. Kemudian dia memberi isyarat dengan tangannya. Dibacanya ayat Quran, wa anna hadza sabili. Tapi di ayat Al-Quran, wa anna hadza sirati. Tapi bila ulama menafsirkan, digunakan juga kalimah sabil. Tapi itu bukan Al-Quran. Itu penafsiran. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Allah berfirman, menunjukkan garisan yang Rasulullah SAW ada tunjuk tu. Inilah jalanku yang lurus. Sirat dalam bahasa Arab, kalau kita lihat apa pengertian manhaj,
Nanti saya akan jelaskan kalau ada masa. Apa definisi manhaj? Secara ringkas, manhaj muradif sinonim dengan apa dia? Sirat. Bermakna kita boleh maknakan inilah manhajku, kata Allah. Kerana sirat bukan anda menafsirkan, anda tak berani. Tapi tafsir ahli mufassirun atau mufassirin min ahli mufassirin mengatakan sirat di sini wa anna hadha sirati adalah manhaj. Tak lari, semakna. Wa anna hadha sirati mustaqimah. Fattabi'uhu wa la tattabi'us subul. Hendaklah kamu ikut manhaj tadi, sirat tadi, sabil tadi, sunnah tadi, jangan ikut jalan-jalan. Kan saya katakan Rasulullah SAW sudah menggariskan ke kiri dan ke kanan, begitu banyak garisnya tapi pendek-pendek. Kata Allah, wala tattabi'us subul. Jangan ikut jalan-jalan yang Rasulullah SAW tunjukkan ke kanan ke kiri ni. Rasulullah SAW menafsirkan ayat ini dengan menunjukkan garisan berupa manhaj. Wala tattabi'us subul. Fatafarraqa bikumul umam. Umat akan menyesatkan kamu, akan memecah belahkan kamu. Itulah wasiat yang Allah wasiat kepada kita, la'allakum tattaqun. Subhanallah. Kalau perintah Allah suruh ikut manhaj ni, ulama-ulama surahul hadis dikaitkan hadis ni, yang mana hadis ni saya katakan tadi, berapa perawinya? Ramai perawinya. Ramai perawinya. Dikaitkan dengan hadis iftirak. Bagaimana bunyi hadis iftirak? Sataftarik ummati ala 73 firqa kulluha finnar. Akan berpecah umatku 73 pecahan. Semua akan neraka illa jamaah. Illa jamaah. Apabila ditanyakan ke Ibn Mas'ud, apa itu jamaah? Apa kata Ibn Mas'ud? Al-jama'atu ma wafaqal haqq wa in kunta wahdak. Jamaah itu apabila anta mengikuti kebenaran, walaupun anta seorang diri, bermakna jamaah bukan ramainya, tapi kebenarannya. Sebab al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Firman Allah, kebenaran itu daripada Tuhanmu, kamu jangan ragu. Jadi kalau Allah kalimatul haq ni, firman Allah adalah yang hak, mengatakan inilah jalanku, inilah manhajku, inilah sunnahku. Hendaklah kamu ikut dan jangan ikut jalan-jalan. Jalan-jalan, manhaj itu ke kanan. Di hadis ni, kata Rasulullah SAW, ala kulli sabilin syaitanun yad'u ilaih. Jalan yang ke kanan, ke kiri itu, ada syaitan-syaitan yang mengajak kepadanya. Syaitan mengajak kepada ya kawan. Jadi manhaj kita, kalau nak istiqamah dalam manhaj yang dikatakan jamaah. Jamaah dimasukkan di sini. Fa'in amanu bimithli amantum faqad ihtadaw. Ini Al-Quran. Kata Rasulullah SAW, jika orang selepas kamu beriman seperti iman kamu, mereka dapat petunjuk. Jadi kita kena istiqamah dalam manhaj ni. Tapi sekarang, katanya ikut manhaj salaf. Tapi sejak pergi Ikhwan, pergi Hizbut Tahrir, pergi Mu'tazilah dan macam-macam lagi. Pergi Hizbut Tahrir dan subhanallah. Ini tak punya manhaj. Fastaqim kama umir. Istiqamahlah sebagaimana diperintah. Apa arti istiqamah? Pertama, istiqamah dalam manhaj. Kenapa? Saya bacakan hadis yang lain. Tentang hadis iftirak. Sataftari ummati ala 73 firqa kulluha finnar. Kulluha finnar. Illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Kecuali orang seperti aku ni sekarang. Siapa yang seperti Rasulullah SAW? Sahabat. Sebab orang, kecuali orang seperti aku sekarang dan sahabatku. Illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Semua akan ke neraka kecuali orang sepertiku. Seperti apa? Ikut manhajnya. Sepertinya apa? Istiqamah dalam manhaj mereka. Illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Kalau Allah sudah memerintahkan kita ikut manhaj tu, ya, wa anna hadha sirati mustaqimah fattabi'uhu, kan perintah. Perintah siapa kita nak ikut, nak taat. Kemudian ikhwan, banyak ayat-ayat, ya,
yang memperkatakan tentang firqah-firqah ni. Cuba lihat. Kalau kita baca hadis-hadis tentang firqah ni, banyak lafaznya ya. Ma illal jama'a ma ana alaihi al-yawm illa ma ana alaihi wa ashabi, dan lafaz-lafaz ni kalau lihat riwayatnya adalah diterima oleh surahul hadis, bermakna hadis ini adalah tidak hadis munkar, bukan hadis, tapi hadis sahih insya-Allah. Nanti kalau nak takhrij, saya ada satu buku tebalnya macam ni, memperkatakan tentang hadis ni saja. Tebal bukunya. Saya boleh ketengahkan buku ni insya-Allah. Bila Rasulullah SAW menyuruh kita ikut manhaj ni berdasarkan firman Allah tadi, ulang lagi sekali. Bila Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita ikut manhaj tadi, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, Allah yang suruh. Ingat, siapa yang menentang Allah dan Rasulnya, subhanallah ya kawan. Wa ma yushakkikir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Subhanallah. Ini dalam surah An-Nisa 115. Siapa menentang Allah dan Rasulnya setelah didatangkan kepadanya petunjuk. Tadi kan petunjuk. Apa petunjuk? Ikut manhaj. Manhaj apa? Manhaj Allah dan Rasulnya. Siapa menentang ni? Wa may yushakkikir rasula min ba'di ma tabayyana huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin. Dikotkan dengan mengikut jalan bukan jalannya orang beriman. Orang beriman adalah para sahabat Rasulullah SAW dan orang yang ikut kepada mereka. Makanya ayat ini, wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin. Mengikut jalannya bukan jalannya orang beriman. Bermakna manhaj yang ke kiri ke kanan yang bukan manhajnya. Yang mana kita tahu bahawa para sahabat disebut salam-salam. Rasulullah SAW sendiri mengatakan dalam Fadailus Sahabat, ni'mas salafi ana laki. Dan saya bacakan hadis-hadisnya. Kalau kita tak ikut salaf, kita nak ikut siapa? Sedangkan tadi ayat ini dibaca. Fa in amanu bimithli amantum faqad ihtadaw. Wahai para sahabat, jika orang selepas kamu ini, antaranya sekarang, beriman seperti iman kamu, manhajnya seperti manhaj kamu, istiqamah seperti istiqamah kamu, mereka sudah dapat petunjuk. Jadi di mana nak cari petunjuk? Qala wa khila. Di internet sekarang, banyak ustaz-ustaz yang merepek. Bercakap macam iya. Anak sendiri tunggu, mana dalilnya? Dibaca Al-Quran tetapi dalilnya dibawa ke lain. Apa tafsirannya dibawa ke lain. Jaga-jaga antum. Dan tanya siapa ustaz ni? Kalau boleh diperiksa, saya katakan tadi. Syekh Salaf mengatakan kalau anda nak berguru dengan seorang dalam bab akidah, tanya daripada mana dia syekhnya. Kalau tak punya syekh ataupun syekhnya orang bid'ah, tinggalkan. Kerana inilah manhaj ahli sunnah wal jamaah. Betul kan? Sebab ini dikatakan sanad. Sanad. Ibn Sirin mengatakan, apa dia? Agama itu sanad. Kalau tidak kerana sanad, orang akan bercakap semuanya. Inilah sekarang. Subhanallah. Begitu juga ya kawan. Kita nak beriman tak seperti iman Rasulullah SAW? Lihat dalam surah Al-Baqarah. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi wal mu'minun. Rasulullah beriman apa diturunkan kepadanya. Yang diturunkan kepadanya tadi antaranya ayat apa dia? Wa anna hadha sirati mustaqimah. Quran dalam surah Al-Baqarah, Allah mengatakan Nabi Muhammad beriman dengan apa yang diturunkan. Begitu juga orang-orang yang di sisinya. Walladzina aman. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi wal mu'minun. Kullun amana billah. Mereka itu benar-benar istiqamah beriman dengan Allah. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na wa qalu sami'na wa ata'na. Jangan jadi seperti ahli kitab yang sebelum kita. Wa qalu sami'na wa asayna.
kita kena wa qalu sami'na wa ata'na. Kalau kita punya silap, di sini ada ayat mengatakan, Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ahli tafsir mengatakan, ya Allah akan ampunkan kamu kesalahan kamu kalau kamu belajar. Terutama akidah. Kalau kamu tak belajar, duduk di rumah meripik-meripik, kesalahan kamu akan ditulis. Tetapi kalau kamu belajar, ilmu kamu belum sampai menunjukkan bahawa itu salah, Allah akan ampunkan. Ini ayatnya. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Kemudian, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina. Kita minta supaya Allah jangan beratkan kita. Kalau kita kembali kepada Al-Quran, percayalah, ulama tafsir mengatakan, kalau anda tidak kembali kepada Quran dan hadis, anda akan berat. Tapi kalau kembali kepada Quran dan hadis, mudah. Sebab semua dah dijelaskan. Contohnya, yang sedang sibuk sekarang, di mana Allah? Allah fi sama. Oh, kata mereka, Allah bukan di sama. Habis di mana? Bingung kata nak cari. Tapi kalau kembali kepada Quran dan hadis, tidak berat. Jadi ayat ini bermaksud di antaranya, ya Allah jangan selewengkan akidah aku, kerana bila akidah bukan akidah Islam, dia susah. Akidah Islam mudah. Ad-dinu yusrun. Din ini adalah agama. Agama kita agama tauhid. Yusrun. Tapi bila pakai falsafah, pakai Mu'tazilah, antaranya sebahagian besar daripada Asy'ariyah yang mengatakan Allah begitu begini. Tapi sekarang ada yang mengaku, oh ini bukan perkataan kami. Ini kami dituduh. Kami katanya mengatakan bahawa Allah di langit. Seorang yang mengaku dia seorang Asy'ari. Pelik juga. Sebab apa? Boleh katakan dia seorang saja yang mengatakan seperti itu. Orang-orang Asy'ari mengatakan bahawa Allah tidak ada di langit, Allah tak memerlukan tempat dan sebagainya. Jangan dinafikan. Ini perkataan antum. Tapi tadi saya dengar kat internet, satu orang tu budak lagi, dengan gaya dia, bahasa Inggerisnya dibawa dan sebagainya. Saya tak mahu sebut namanya. Siapa faham-fahamlah. Dia bercakap memang subhanallah. Jangan tertipu antum dengan orang-orang seperti ini. Memperkatakan di mana Allah. Tetapi perkataannya, hujahnya cuba lihat. Dia bawa juga Quran tapi diselewengkan. Ini akhir zaman ya kawan. Cuba lihat di dalam Quran banyak ayat-ayat yang menyuruh kita istiqamah dalam manhaj ni. Jadi sekarang faham tu, ya, manhaj kita apa dia? Tadi saya nak jelaskan apa itu manhaj. Manhaj ni adalah bahasa Arab tulen. Manhaj daripada kalimat nahaja, minhaj, dia punya masdar nahjan atau minhajan. Dari segi luar, manhaj adalah tarik. Tengok dalam kamus, dalam mu'jam dan sebagainya. Manhaj adalah tarik al-bayyin al-wadih. Wa yutlaku ala tarik al-mustaqim awi sunnah. Lihat dalam lisanul Arabi. Yang dikatakan manhaj adalah jalan yang jelas. Rasulullah dah tunjukkan jalan yang jelas. Yang ke kiri kanan ni tak jelas. Betul kan? Jahmiyah tak jelas. Mu'tazilah tak jelas. Qadariyah tak jelas. Ikhwanul Muslimin pun tak jelas. Hizbut Tahrir tak jelas. Kenapa nak ikut yang tak jelas? Jadi manhaj Rasulullah SAW adalah manhaj yang paling jelas. Maka ini dijelaskan di sini dalam Lisanul Arabi, dalam Kamus Muhit. Alhamdulillah, ini semua anak ada. Hatta mu'jam saya. Sebab bagi saya, kalau tak punya kamus, kalau tak faham bahasa, nak rujuk ke mana? Di antara yang paling banyak saya, simpan kamus. Saya bukan nak pegang, bukan nak menunjuk. Hatta Medicine Encyclopedia, bila saya memperkatakan tentang rokok, saya cari istilah-istilah yang dalam kimia ni. Ternyata rokok sangat bahaya. Satu contoh. Tak apa, kita lupakan itu dulu. Begitu juga, di dalam Quran ada kalimah manhaj. Yang mana disebut dalam surah Al-Ma'idah, ayat 48 kalau tak salah saya. Likullin ja'alna minkum syira'atan wa minhaja. Likullin ja'alna minkum syira'atan wa minhaja. Maksudnya setiap umat diberi kepada mereka manhaj dan jalan.
Jadi manhaj di sini adalah kalimah Arab. Qala Ibn Abbas, manhaj di sini sabilan atau sunnatan. Yang paling layak menafsirkan adalah Ibn Abbas. Kata Ibn Abbas, manhaj di sini sabilan, jalan, atau sunnatan. Kita melihat dalam Fathul Bari, jilid pertama, ayat 45, muka surat 45, dan Ibn Katsir, jilid ketiga, muka surat 120. Di dalam Sunan At-Tabari, dalam kitab tafsir At-Tabari, manhaj dikatakan sunnatun Nabi. Yang Rasulullah SAW tunjukkan tu kan sunnatun Nabi. Yang dikatakan sirati wa anna hadha sirati. Kemudian dijelaskan juga dalam tafsir ni fahuwa tariqul wadi ashal. Yang dikatakan manhaj adalah jalan yang terang. Rasulullah SAW dah terangkan. Yang ini sesat. Ke kanan sesat, ke kiri sesat. Yang tak sesat yang ni. Kan terang. Al-wadi ashal. Kalau kita nak ikut jalannya Mu'tazilah, pening kepala. Kalau nak ikut jalannya ilmu kalam, lagi pening. Kalau ikut jalannya Ikhwanul Muslimin, saya tak tahu mana satu ulamanya yang boleh kita ikut. Dia orang pun bercanggah. Kebanyakannya Sufi. Saya bukan menghina Sufi, tapi antum baca sendiri. Ya. Begitu juga kata Ibn Katsir, fahuwa tariqul wadi' as-sahal. Kita lihat tafsir ini dalam jilid kedua, halaman 260. Tafsir Ibn Katsir. Dalam Fathul Qadir, jilid kedua, halaman 48. Yang ditulis oleh Imam Asy-Syaukani. Jadi ikhwan, saya rasa sampai di situ dulu. Kerana kalau boleh, saya masih banyak catatan yang saya nak katakan ni. Nak jelaskan kepada antum. Ala kulli hal ikhwan, kita kalau nak rujuk tentang manhaj ni, kita melihat dalam surah yang saya dah jelaskan tadi, ya. Begitu juga apabila ayat tadi yang dimaksudkan manhaj dalam surah Al-Maidah 48 tadi, ambil sikit lagi apa yang dikatakan oleh Ibn Abbas, penafsir Rasulullah SAW. Manhaj sabilan awi sunnatan, diriwayatkan oleh Bukhari. Kalau kita lihat dalam tafsir. Terdapat juga dalam Fathul Bari oleh Ibn Hajar Al-Asqalani dalam Kitabul Iman. Berkata Mujahid, daripada Mujahid, begitu juga daripada Hasan Al-Basri, daripada Ikrimah, dan mereka semua termasuk Ibn Abbas mengatakan manhaj adalah sabilan wa sunnatan. Sabil dalam bahasa Arab, jalan. Sirat adalah jalan. Kadang-kadang dikatakan sebagai jembatan, tapi jalan. Dia jalan menyeberang sungai itu, dia katakan sirat. Jadi kesimpulannya, apakah istiqamah itu wajib? Ya. Apa arti istiqamah? Mantap, tidak beranjak. Tetap. Ya. Bukan muzabzib. Jadi kalau istiqamah dalam manhaj salaf adalah satu manhaj saja. Satu sirat saja. Adapun Allah mengatakan wala tattabi'us subula. Subul di sini saya dah bacakan tadi, menurut Ibn Abbas, menurut Ibn Mujahid dan banyak ahli tafsir, di antara pengertian manhaj, kalau yang ikut manhaj Rasulullah SAW itu manhaj yang baik. Tapi ada manhaj yang bukan manhaj Rasulullah SAW. Seperti manhaj apa? Yang ke kiri ke kanan tadi. Manhaj juga disebut sebagai sabil. Maka Allah mengatakan wala tattabi'us subula. Jangan ikut sabil-sabil yang ke kanan kiri ni. Jadi istiqamalah antum dalam manhaj ni. Istiqamalah. Hadis tentang istiqamah, perkataan istiqamah dalam Al-Quran, antum cari sendiri berapa banyak. Fastaqim, istaqim, fastaqimu. Subhanallah ya kawan. Kalau ini juga tak mau diikut, tapi ikut kaul-kaul qala wa qila, kaulun zukhrufun, perkataan luka' bil luka', hanat wa hanat, ruwaibida. Kan saya dah bacakan tadi hadisnya.
Hadis sahih. Tidaklah kamu kembali kepada asar. Ya, ini salaf. Makanya orang yang ikut salaf, salafi. Yang ikut asar, asari. Asar siapa? Asar sahabat. Asar tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Itu disuruh. Kata Rasulullah SAW, ikutlah asar 2 kali. Sekalipun kamu ditolak oleh manusia. Semua manusia tolak. Jangan peduli. Sekalipun mereka menggoda antum dengan kaulun zukhrufun, itu hadis. Sekarang kita tergoda, budak-budak muda ni tergoda dengan perkataan ustaz-ustaz muda yang bergaya dan sebagainya. Subhanallah. Tanya dulu dalilnya. Kitabnya. Jangan ceramah. Subhanallah. Semoga ustaz-ustaz ni diberi hidayah oleh Allah SWT. Supaya umat Nabi Muhammad SAW ni tidak ditipu oleh mereka. Lihat, akhir zaman saya dah bacakan hadis, penipu-penipu ni ramai. Yang dikatakan oleh Rasulullah SAW, kadzabuna dajjaluna ya'tunakum bibid'in. Di dalam hadis Muslim, kadzab penipu membawa kata-kata la yasma'una antum wala aba'ukum. Anta tak pernah dengar kalimah ni. Bermakna tak ada dalam Al-Quran. Anta tak dengar kalimah ni. Bermakna tak ada dalam hadis. Tetapi ada dalam kata-kata mereka. Ini kalau zukhrufun ya ikhwan. Jadi tanya dalilnya. Maka orang mengatakan kul hatu burhanukum in kuntum shadiqin. Katakanlah ya, mintalah burhan, bukti, dalil jika kamu berkata benar tentang agama ni. Kalau tidak menipu. Jadi hadis tadi, hadis Muslim. Kalau hadis Bukhari, ya'tunakum bibid'in. Ma'lam tasma'u antum wa aba'ukum. Dalam hadis Muslim, sayakunu fi hadhil huma dajjaluna kadzabuna, ya, yuhaddithuna bima lam tasma'u antum. Akan muncul di kalangan kita di sekarang, dajjal-dajjal yang pembohong akan bercakap dengan perkataan-perkataan yang kamu tak pernah dengar. Artinya dalam Al-Quran kamu tak dengar, tak jumpa. Dalam hadis kamu tak dengar. Dalam kata-kata ulama, yang katakan ulama salaf tidak ada, tiba-tiba muncul sekarang. Jaga. Iyakum wa iyakum. Kata Rasulullah, kalau kita bahasa kita sekarang, aku warning kamu. Kenapa? Supaya ditinggalkan. Supaya apa? La yuftinunakum. Supaya kamu tidak terfitnah. Fitnah di sini di antaranya syirik bahaya. Saya rasa sampai di situ dulu. Adapun komen-komen saya tak sempat nak jawab. Ataupun saya tak beri respon. Saya terima kasih kepada sama ada respon itu negatif atau positif. Kalau positif, saya berterima kasih. Kalau negatif, seorang-orangnya saya akan memberi nasihat. InsyaAllah. Jadi saya tak kisah. Tak kisah. Komen baik, komen tak baik, saya dengar. Saya tengok. Tapi untuk melayan, saya mungkin mencari satu masa yang sesuai. Ya, untuk memberi respon kepada komen-komen ini. Saya sudahi. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.